Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabah al khair anak-anak Sri Tia Al-Farabi. Okey, hari ini insya-Allah untuk subjek bahasa Arab kita akan belajar berkaitan dengan penggunaan, perbezaan penggunaan perkataan haza dan hazihi. Okey, anak-anak boleh tengok di muka surat di safhah 16, iaitu muka surat 16 di dalam buku teks bahasa Arab. Dan perkataan zalika dan juga tilka, macam mana perbezaan kita nak menggunakan perkataan haza dan hazihi dan juga perkataan zalika dan tilka. Okey, untuk yang pertama sekali, ustazah akan tunjukkan apakah maksud perkataan haza. Okey, perkataan haza dan hazihi. Okey, tengok sini, saya akan tunjukkan perkataan haza dan hazihi. Haza, hazihi. Kedua-dua ni yang membawa maksud ini. Ini eh. Okey. Contoh penggunaan haza, kalau ada anak-anak ingat sebelum ni ustazah dah ajar dah. Tahun 2 ustazah dah ajar penggunaan haza dan hazihi, macam mana kita nak membezakan penggunaan haza dan hazihi. Okey, contoh kita tengok dulu penggunaan haza, eh. Penggunaan haza senang je, ustazah nak bagi cara untuk awak ingat, iaitu kita menggunakan perkataan haza adalah untuk perkataan yang perkataan atau huruf. Perkataanlah sini. Perkataan yang tidak. Tidak ada. Ni. Tidak ada apa? Huruf apa? Tidak ada huruf tamarbutah. Ni. Yang tidak ada tamarbutah di mana? Di belakang. Di belakang. Okey, contoh macam mana contoh dia? Contoh saya bagi perkataan, tengok dalam buku teks. Tengok ni. Contoh perkataan di muka surat 16 dah ada lah contoh dia, iaitu okey. Tengok. Jadi perkataan haza maktabun. Tidak ada tamar butoh di belakang. Jadi ustazah bagi contoh itu. Tengok sini. Haza maktabun. Tidak ada tamar bu, tidak ada tamar butoh di belakang. Maka yang tidak ada tamar butoh di belakang, kita mesti menggunakan perkataan haza. Ingat eh, kita tidak, yang tidak ada tamar butoh di belakang, kita menggunakan perkataan haza. Apa maksud haza maktabun? Iaitu ini meja. Okey. Seterusnya kita tengok pula untuk perkataan hazihi. Macam mana untuk kita nak menggunakan perkataan hazihi? Okey, kita nak kenal perkataan hazihi, nak menggunakan perkataan hazihi. Okey, nak menggunakan perkataan hazihi pula sekarang ni. Okey, kita tengok hazihi eh. Perkataan hazihi yang membawa maksud ini. Okey, ustazah bagi contoh. Perkataan hazihi ini adalah perkataan yang ada. Ada apa? Huruf apa? Yang ada huruf apa? Yang ada huruf tamarbutoh di belakang.
Okey, macam mana? Contoh Ustazah bagi, boleh tengok juga contoh di dalam buku awak juga. Tengok di muka surat 16. Ustazah tak lari daripada guna buku teks sebab awak kena rujuk buku teks. Okey, buku teks hazihi, tengok penggunaan hazihi saburatun. Ha, bermakna perkataan yang ada tamarbutah di belakang itu mesti menggunakan perkataan hazihi. Contoh, hazihi, hazihi saburatun, saburatun. Apa maksud dia? Ini ialah papan tu, papan tulis. Okey, Ustazah nak tunjuk bermakna perkataan hazihi mesti di belakang dia ada tamarbutah. Ha, perhatikan, tamarbutah. Ni kita panggil tamarbutah. Kena ada tamarbutah di belakang dia. Kalau penggunaan perkataan haza tadi, ada tamarbutah ke tak ada? Tidak, tidak ada. Jadi itu senang sahaja untuk awak ingat. Ingat perkataan haza. Awak mesti guna untuk perkataan yang tidak ada tamarbutah di belakang. Dan perkataan hazihi, perkataan hazihi, isim isyarat ni, hazihi mesti perkataan yang ada tamarbutah di belakang. Okey, boleh faham anak-anak? Saya harap untuk penggunaan haza dan hazihi awak dah faham. Anak-anak, seterusnya kita akan belajar perkataan perbezaan menggunakan perkataan, menggunakan isim isyarah bagi zalika dan tilka. Ingat zalika dan tilka. Okey, boleh rujuk di muka surat 17, iaitu muka surat 17. Okey, macam mana kita nak menggunakan isim isyarat bagi zalika dan tilka? Okey, kita nak guna dia macam mana? Okey, Ustazah bagi penerangan. Sama sahaja dengan haza dan hazihi tadi, senang aja. Okey, penggunaan perkataan zalika, zalika dan tilka. Okey, tilka. Okey, zalika dan tilka ni yang membawa masuk itu. Membawa masuk itu. Kalau yang tadi haza dan hazihi membawa masuk ini. Tengok kalau yang tadi haza dan hazihi membawa masuk ini. Sekarang ni kita nak belajar zalika dan tilka yang membawa masuk itu. Menunjukkan benda tu jauh. Contoh awak nak kata itu tingkap. Macam mana kita nak menggunakan itu tingkap dalam bahasa Arab? Okey, saya akan ajar awak satu persatu. Okey, tuan tengok Pertama sekali kita tengok untuk penggunaan bagi zalika. Jadi perkataan zalika ni, zalika yang membawa maksud itu, kita menggunakan bagi perkataan zalika ni iaitu pada perkataan yang tidak ada tamarbutah di belakang. Okey, contoh yang macam mana? Tengok buku teks di buku surat 17 tadi, buku surat 17, kita tengok penggunaan dia. Tengok pelajar ni tunjuk kepada dalam kelas. Ni kita belajar tentang peralatan kelas lah ni. Tajuk yang kedua. Iaitu, kita tengok zalika babun. Apa yang dia bagi tahu kepada kawan-kawan dia? Iaitu dia bagi tahu itu pintu. Babun itu pintu. Maksud babun adalah pintu. Okey, jadi perkataan zalika babun, itu pintu. Tengok pelajar tunjuk kepada pintu. Jadi kita menggunakan perkataan isim isyarat zalika ialah, contoh saya bagi dah, zalika babun.
tidak ada ta marbutah di belakang huruf. Tengok ni. Babun. Bukan dia menjadi ba batun contoh. Ha, tidak jadi. Jadi babun yang tidak ada ta marbutah di belakang. Okey, seterusnya kita tengok pula bagi perkataan tilka. Okey, perkataan tilka. Perkataan tilka. Tilka iaitu itu. Okey, perkataan isi syarat tilka kita nak guna masa bila? Iaitu perkataan yang ada. Yang ada apa? Iaitu ada ta marbutah. Ha, ni yang ada ta marbutah di belakang. Okey. Tengok tilka itu yang membawa maksud itu menggunakan perkataan yang ada ta marbutah di belakang. Contohnya macam mana? Tengok dalam buku teks. Okey, tengok. Tengok kawan. Tunjuk dalam peralatan dalam kelas. Tengok dia tunjuk. Tilka mirwahatun. Dia tunjuk kepada apa? Iaitu kipas. Yang membawa masuk, itu kipas. Ha. Itu kipas. Tilka mirwahatun. Mirwahatun. Ada ta marbutah di belakang. Jadi, contoh yang kita ambil. Tilka mirwahatun. Mirwahatun. Okey, perhatikan bermakna penggunaan perkataan tilka mesti di belakang selepas dia tilka mirwahatun. Ada ta marbu, ada ta marbutah. Bermakna tilka mirwahatun membawa maksud itu kipas. Okey, anak-anak pastikan semua faham, semua jelas. Ustazah ajar untuk bahasa Arab minggu ni iaitu kita belajar penggunaan haza dan hazihi, zalika dan tilka. Macam mana kita nak membezakan, nak menggunakan perkataan haza, hazihi, zalika, tilka. Ingat yang Ustazah bagi tahu iaitu haza dan hazihi membawa maksud ini, manakala zalika dan tilka yang membawa maksud itu. Okey, boleh faham? Saya harap semua boleh faham. Boleh ulang kaji di rumah masing-masing. Bila tengok video Ustazah hantar ni, boleh tengok balik dekat bawah ni dah ada dah. Macam mana awak nak menggunakan perbezaan? Contoh yang diberi adalah haza dan hazihi. Bermakna kita boleh ulang kaji. Haza, tengok sini mana ada ta marbutah, mana tidak ada ta marbutah. Haza faslun, ini kelas. Tengok perkataan hazihi. Hazihi salatun, ini bakul sam, bakul sampah. Dan juga perkataan zalika dan tilka, dia dah bagi. Sini kita ulang kaji. Zalika kursi, kursiyun, itu kerusi. Tilka miknasatun, tilka miknasatun, itu penyapu. Jadi Ustazah harap semuanya faham, insyaAllah. Ustazah rasa setakat tu sahaja. InsyaAllah selepas anak-anak tengok video yang Ustazah hantar ni, Ustazah akan bagi latihan buat aktiviti pengukuhan. Nak tengok awak faham ke tidak. Boleh bantu, boleh tanya mak ayah juga kat rumah. Jadi Ustazah rasa setakat tu sahaja. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.